Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Najib tak setuju penyokongnya buat demonstrasi jalanan, kata Tanen Tiran. Kuala Lumpur, bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak tidak bersetuju agar demonstrasi jalanan dianjurkan bagi meraih sokongan rakyat bagi menyokong usaha mendapatkan keadilan terhadapnya. Presiden Makal Sakti Dato' Seri R.S. Tanen Tiran berkata cadangan itu pernah dikemukakan kepada Najib berikutan kes-kes mahkamah yang dihadapi bekas ahli parlimen pekan itu. Menurut beliau, ramai rakyat biasa yang sedar bahawa ketidakadilan sedang berlaku terhadap Najib. Najib mematuhi prinsip kedaulatan undang-undang berbanding orang lain, terus reformasilah turun ke jalan, tetapi Najib tidak setuju. Beliau tak mahu negara ini dilanda pelbagai demonstrasi jalanan, beliau tak mahu negara ini hancur, katanya.